Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Biasa orang akan bercakap bulan Ramadan bulan transformasi. Kita nak berubah jadi baik. Dan kadang-kadang secara sinikal orang akan kata, "Ala ustaz, bulan Ramadan bolehlah. Datang satu Syawal fail habis." Bukan setakat bab puasanya, bab sembahyangnya kadang-kadang goyang. Apatah lagi bab dietnya, memang fail biasa orang kata. Bagi saya dekat sini, Islam mengajarkan kepada kita semua benda mesti bermula dengan mindset. Mindset kalau bahasa zaman agama, zaman Islam, kita panggil akidah. Kita puasa untuk apa sebenarnya? Sebab itu bila tengok balik puasa, dia punya falsafah bukan untuk kurus, bukan untuk sihat tubuh badan, bukan untuk jimat. Tapi kita tengok dalam surah Al-Baqarah ayat 183, Allah sebut la'allakum tattaqun taqwa. Taqwa tu dekat sini. Yang tu yang Nabi pernah sebut, at-taqwa hauna wa yushiru ilaihi thalathan. Taqwa tu dekat sini. Maka bila sebut tentang puasa, kita nak apa? Kita nak jadi orang yang bertakwa, orang yang sangat tunduk, patuh kepada Allah, buat semua perintah, tinggalkan semua larangan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka di sinilah kalau boleh saya buat analogi. Saya suka kata-kata motivator ataupun quotes, wisdom words daripada barat sekalipun. Biasa diorang kata apa? It takes 21 days to build or break a habit, and it takes 90 days to build or break or create a lifestyle. Bahasa mudahnya, kalau sesuatu benda kita buat secara konsisten 21 hingga 30 hari, dia membentuk satu habit yang baru atau dia mematikan habit yang lama. Contoh, orang yang hisap rokok, contohlah bulan Ramadan, kalau dia boleh konsisten, bukan setakat siang dia tak merokok, malam pun dia tak merokok, sebulan tak merokok, insya-Allah dia akan ada sedikit pepetan, lepas tu dia tak payah merokok. Sama juga tuan-tuan, kalau kita tiap-tiap hari di bulan Ramadan kita bangun sahur, pukul 5 kita bangun, cuba tengok satu Syawal, automatically jam dah tak payah set, dia akan tekan. Menarik lagi, kita percaya bukan setakat 30, benda yang diamalkan selama 40 hari lagilah tekan. Sebab tu perasan tak, Islam ajar kepada kita lepas 30 hari di bulan Ramadan kita ada puasa 6. Nabi pesan, man shoma Ramadan tsumma atba'a sittan min Syawal kana ka siyami dahri. Siapa yang berpuasa sebulan di bulan Ramadan kemudian disusuli 6 hari di bulan Syawal, dia berpuasa setahun. Meaning to say, kita bukan setakat nak pahala setahun, tetapi kita nak momentum setahun. Maknanya kalau 30 hari kita buat benda yang sama, kita dah boleh, contoh, makan kita jaga, percakapan kita jaga, Quran kita jaga, ibadat kita jaga, insyaAllah bukan habis dengan Syawal. Dalam bulan Syawal yang sangat, orang kata apa, menarik dengan macam-macam godaan, kita masih boleh puasa 6. My point is puasa 6. Puasa 6 pun kita dapat cari dengan cantik, insyaAllah orang ini datanglah Syawal ke Zulkaidah ke Zulhijjah, dia masih boleh sustain, dia kekal dalam keadaan beristiqamah melakukan amal soleh. Apatah lagi tuan-tuan, kalau boleh saya gambarkan, jangan berhenti dengan puasa 6. Cuba tengok lepas Syawal Zulkaidah, lepas Zulkaidah Zulhijjah. Yang ini kalau lepas Ramadan campur Syawal Zulkaidah Zulhijjah 10 hari, almost 100 days. Yang tadi orang putih kata, di Banadis orang putih kata, kalau kita boleh kekalkan sesuatu yang konsisten selama 100 hari atau 90 hari, dia boleh membentuk lifestyle. Contoh, kalau tuan-tuan biasa dah memang hari-hari sarapan pagi ataupun buka puasa pukul 7 subuh, insyaAllah lepas pada bulan haji ataupun lebih lepas pada musim haji, tuan-tuan akan jadi orang yang boleh terus kekalkan benda yang baik kita buat bulan Ramadan. Contoh, memang daripada bulan Ramadan kita dah memang bangun pukul 5 kita sahur, bulan Zulkaidah Zulhijjah kita tak ada puasa apa pun, tapi insyaAllah kita akan terus menjadi orang yang boleh pukul 5 automatically kita dah bangun, pukul 7 petang automatically dah rasa lapar nak makan, maka kita tak makan tengah malam, dari sudut kesihatan, dari sudut hubungan keluarga, duduklah anak dekat asrama ke, isteri terpaksa kerja overseas dan sebagainya, kita punya lifestyle tetap sama. Kita tetap jaga Quran kita, jaga sembahyang kita, jaga hubungan Allah dan jaga hubungan keluarga kita. Wallahu a'lam.